Langka. Apakah kali ini kita dapat mengharumkan nama Malaysia? Enter sekarang. Jangan risau, kita melawan. Kita ada Penny. Okay, enter. Kita akan memakai Fanny. Apa nama ni? Fanny apa panggil ni? Experience. Kalau Sri Lanka makan orang. Ah, serius ah? Takutnya. Sri Lanka makan orang, kalau Vietnam makan duit. Ni, abe kita makan apa? Makan pakcik. Makan pakcik, ambillah pukul pakcik. Ambillah. Dahlah pakcik, lapar nak makan buah lagi lah. Buah dekat ni, pasar karat. Sedap kan cik kan? Pakcik nak makan limau pula. Makan limau je. Wow. Pakcik simpan lagi. Simpan lah pakcik, ingat hari tu nak bagi kamu seorang satu. Tapi pakcik terlupa. Kamu tahulah kan pakcik kan, asyik terlupa je. Asyik buah ingat apa? Nak wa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 w
Asyik teringat nak wawan UG je. Yang tanya pakcik. Dia dua marksman tu. Yang tanya pakcik. Yes. Makan buah orange. Dua marksman, Laila dan Mia. Yahoo! Senang nak bunuh. Sama-sama. Dah biasa dah. Okey, korang jom tolong jaga buff. Ni enak ni boss, jangan duduk saja je enak ni boss. Main nana tak power-power juga. Okey, main nana. Ayah Nata tak guna kat sini. Betul lah cok Nana ni. Nana datang, Nana datang, Nana datang. Nana datang, Nana datang. Halang Nana, halang Nana, halang Nana. Ni ni Nana, Nana, Nana. Ni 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 nama ramai ni. Ni ni Nana. Siapa ni Nana ni? Gila Nana. Betul. Natalia, Natalia. Nana pula. Tak pasal. Tak guna betul Natalia ni. Tak ada ikan. Nana Aikal tu memang power tu. Nana dia. Nah, dah tak ada Aikal. Dia punya. Alamak, dia dapat makan. Kenapa tu cok? Cyclops tu cok. Okey tak? Okey je. Haa. Item tak siap lagi kan? Okey, okey, okey. Boleh diterima alasan tu? Tidak mengapa. Takut belum menjadi. Eh, tak apa. Ini kan kita buat tas. Mana boleh lawan Fanny, jok. Tunggu Fanny. Dapat. Ni. Dapat lagi kan? Tak sabar kot. Eh, tengoklah pak cik tali. Ha, jangan main. Eh, dia ni buat tas lah Faramis ni. Ha? Faramis ni buat tas. Buat tas. Dia buat tas untuk Sri Lanka punya. Faramis. Eh, negara lain cok ramai cok. Negara kita je yang buat tas ni tinggal berapa puluh je tinggal. Tak sampai 20 cok. Sri Lanka ke? Negara diam. Tak tahu lah cok lagi dari negara mana. Hilang jauh lah. Dan kamu nanti okay. Bau dia kau. Si jahatnya Dora. Bau lah pakcik. Wah, ambil ambil ambil. Bau jangan tak bau. Natalia ni asyik berlegar kat sini je. Ini TikTok. Ini TikTok ni, cok. Aku meriang. Aku meriang. Bunuh ni je tau. Macam nak bunuh Maxman. Ha, dapat bunuh ni. Leila bagus satu. Tapi arti tu eh?
Yes, bagus-bagus. Minit pertama, skill pertama. Aku pula tanya. Kan tu. Okay, boleh sekarang. Tak apalah, orang yang tolong tengok ni orang Filipina. Filipina lang malakas. Malakas. Oh, maksudnya pilih orang Filipina bagus. Walang. Walang lantas. Walang lantas putai na bobo. Oi, jangan oi. Jangan sebut oi. Faham. Gimana? Nanti faham jo. Dia kata nanti invalid aku bunyi ni. Sorry. Salah invalid. Tak cik tengok ini case ni kerja. Aduh. Not bad juga case ni. Ha? Zuzi nanti datang tak Mi Belly nak tengok wayang? Tak dapat dah pergi. Yelah faham. Tak apa. Acik nak open kepada ni nanti. Tujuh pakcik. Tujuh pakcik. Wah, Laila bunuh pakcik. Tadi kita bunuh Laila, sekarang Laila bunuh kita pula. Okey, jom kita buat gerakan untuk push tower. Most damage dah ni. Kita pergi push atas lu. Baik. Baik, bos. Bila bos? Bila pula pakcik bosnya? Pakcik ajak tu berapa ramai? Bos pun tak. Pakcik dapat 20 tiket. Wow. Cerita tu pun cerita biasa je sebenarnya. Cerita daripada Indonesia yang tak berbenak laku tu. Tapi untuk budak-budak dah ada kuliah pakcik bagi diorang. Ada yang first time. Ada yang first time tak. Aduh, tak tengok wayang. Ah, first time tengok wayang. Yang budak-budak kampung kan. First time. Lari. Tidak akan berundur. Buat apa pakcik? Yang pakcik nak tengok tu? Main apa? Kamu nak ikut. Kamu jual AB cok. Cerita tu. Telinga ku berdarah. Nama tajuk cerita tu. Telinga ku berdarah. Tak apalah, pakcik tengok dekat Selangor, saya tengok kat JB. Tapi pakcik dapat tiket dekat KL. Dapat tiket. Oh, Natalia, terbaik. Mel lah datang sini. Pakcik selalu datang JB, tapi tak ada pun Nick nak jumpa. Saya busy meniaga, pakcik. Kamu niaga apa? Pasal malam dengan saya punya pak teh. Kerjanya pak cik. Oh, pak nga? Kamu tak ada buat apa-apa? Tak ada. Kamu niaga apa? Boleh pak cik datang? Ha? Boleh pak cik datang tak pasal malam kamu tu? Nak juga jumpa kamu. Boleh pak cik, boleh. Kamu ni pak cik pula yang ni. Pak cik pula beria-ia. Orang tak ajak kita pun. Sampai hati. Dah lah menyanyi sedap. Eh, chef dah dia. Datang apa cik? Nanti saya bagi satu kuitiau free dengan satu. Oh, ada kau masak kuitiau ke? Baik, pak cik akan pergi ambil ni. Ambil tiket bas. Datang juga. Datang apa cik kat sini? Kat sini kan dia ada macam satu downtown ni. Downtown panjang gila tau. Downtown. Apa nama downtown kamu tu? Nama pandan. Oh, pandan. Okey. Biasa, saya pun selalu shopping situ lah. Oh, kamu cepat situ juga kan? Ya, kok. Menarik lah. Kat JB memang best. Makanan sedap. Orang baik. Tak. MVP tak apa. Asalkan most damage. Dia tak ada heavy, tapi dia nak most damage je. Asalkan damage kuat-kuat kat dorang, dah. Jom, kita bantu Kenshin, jom. Bantai.
dia nak colik, dia nak colik. Dia nak colik siapa tu? Jahatnya. Dia nak colik saya. Jangan colik Yuji. Coliklah Nick. Kita ada Nick, abang Nick. So, kita, eh, korang kena panggil Nick ni abang lah tak? Okay, jangan. Sebab kamu paling tua. Terbang lagi pakcik. Ha? Ni, terbang lagi. Baik, pakcik akan terbang. Ha. Terbang burung terbang. Cari rezeki sebentar untuk terbang-terbang kita terbang. Lari. Best tak? Pakcik main. Ha? Dah ada apa? Dah ada. Ya, pakcik dah ada. Pakcik punya basking ni. Bukan senang dapat artis tau. Kata dulu Marvel. Marvel pun dah lama tak nyanyi untuk pakcik. Dulu ada seorang penyanyi. Nama dia Marvel. Marvel pakcik tu? Bukan Marvel pakcik, pakcik ni. Marvel cute nama dia. Nemo pakai Cyclop. Itulah kehebatan Nemo, Cyclop. Cyclop trial. Tak apalah, cok. Cyclop. Terbaiklah. Apa pakcik? Alamak, pakcik tercidur pula. Aduh. Itulah. Tak apa. Sangat pakcik ni. Pakcik memang asyik kena garang-garang. Takkanlah nak slow-slow. Kalau dah ada peluang dapat, kasih hentam. Baik. Tak sabar pula nak jumpa. Tak sabar tu pula nak jumpa si ni Nick ni. Hello, Poli. Hello. Ajaklah kalau pakcik datang, Marvel sekali. Boleh nyanyi ke dia? Marvel di sekolah, cok. Dia belajar kat Pahang. Yang ni bukan Marvel. Yang ni nama Yuji. Yuji Anchem. Yang paling handsome kat sini, Yuji lah. Berduet bergabung dengan cok. Yuji Anchem lah. Ha? Ah, suka hati korang lah. Berebut mana-mana handsome, aku tak kisah. Hantar korang lah. Korang nak handsome ke tak handsome? Kau down ke? Kau tak down. Kau tak down, jom ambil lah ni. Awak lah. Awak lah. Itulah. Ada orang ke nak tengok ni? Lot ni. Orang datang tengok ni. Diorang ni tak ramai langsung. Dia tak tahu fungsi lot untuk apa. Nick, kejap lagi kamu main Scorpio kamu tu, kita nak bantai kamu. Kalau kamu kalau kamu menang, kamu menyanyi. Kalau kamu kalah, kamu kena buka kamera. Habis tu, kalau kamu asyik kalah je, kita ada lagi denda untuk kamu. Pakcik daripada kecil tak tahu nak sebut denda ke denda. Denda. Ha. Kamu kena denda. Ada denda. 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 Ow. Your team destroyed a turret. Kucing dengan kucing bergaduh kat sini. Tapi kucing Haikal paling power sekali. Itulah. Bobby. Itulah Bobby ni. Siapa lah kena colik tu, ya Allah. Itulah.
Cepatlah Chon. Penatlah pakcik main Penny ni Chon. Tali tak putus-putus ni. Ready for the test? Pakcik, pakcik. Yours? Ni last time. Eh tak. Pakcik esok kan ni cuti. Jadi pakcik akan bertahan. Pakcik akan training sebab pakcik tidak mahu memalukan grup pakcik dengan Sultan Ray. Sultan Ray suruh pakcik hyper. Pakcik kata sorry, pakcik tak nak malukan korang. Pakcik akan main-main ciao. Kalau pakcik kalah, pakcik akan terus tukar LAN. Pakcik pun main dengan Sultan Ray juga. Bukan main dengan Sultan Ray, cok. Disatukan dalam satu kursi, satu kumpulan. Hari Ahad ni main acara apa tah, peringkat kebangsaan apa benda tu, aku tak tahulah apa dia. Acara kuat letang memang habis lah kuat Sutari kalah. Kalau kau nak tahu dalam banyak-banyak acara tu, pakcik lah pemenang. Kecuali pakcik kalah ni je dengan Miau je. Acara berenang tu, acara berjalan tu pakcik menang. Pakcik berjalan tu. Macam mana kau boleh kalah dengan pakcik? Pakcik pun confused eh. Jom, siapa yang asyik? Apa ni? Dia kuat mencolik lah. Dia kuat mencolik lah. Itulah. Takut saya. Macam mana cok? Kuat mencolik je. Lot dah ada pun masih kuat mencolik. Jom lah kita pergi bantai lot ni. Tunggu jap, tunggu korang ada. Duduk kejap sini. Bagi jap kucing-kucing kat sini. Diorang memang jenis yang tak reti nak patut main lot eh. Nah, ambil ni LT daripada Nana. Eh, Nana pula. Haa, datang. Alamak, kena colik lagi si Kenshin ni. Kesian Kenshin, jom kita tunggu sini. Hantar dia. Aku pergi hantar pun. Eh, biasa dia bunuh Kenshin ni. Biasa bunuh Kenshin ni. Pembalasan dendam akan berlaku. Allah. Alamak. Dia punya marksman pula. Marksman dia. Buat hal lah. Buat hal lah marksman dia ni. Lepas ni custom invite group kau. Saya nak guna extra satu lagi lah. Eh, kau mana pula tu Afiq? Kamu main Franco tu udah lah. Kamu main Franco tu. Kamu Franco, kamu tak apa kamu buat dah. Udahlah tu ngetum ni. Ngetum ku apa nak? Ngetum. Itulah dia. Kenapa diorang semua kat bawah tu? Cuma diorang takut tu. Mati dah semua lot kita. Jolah korang. Dah tak ni dah tak larat dah nak main ni pakai Fanny ni lengoh. Pakcik 2000 match kot Fanny. Pakcik dah tak larat main Fanny ni. Pakcik suka main yeah, support bro, je. Bro, tak nak ajar dia bro. Ambil tu, pakcik dah bantai dah tu ha. Tenang kan? Macam tu je. Tak payah susah-susah ha, ambil ni ha. Alamak, kena colik pula. Colikkan tu macam mana, berjaya tak? Boleh. Tolong. Okey, ambil mid. Buta man. Ye, buta man. Terbaiklah Kenshin ni. Kenshin ni selalulah macam ni. Baiklah, pakcik akan hadiahkan Kenshin. Pakcik akan makan untuk Kenshin adalah limau. Okey. Pakcik akan makan limau. Untuk Kenshin, sebab kejayaan Kenshin. Siapa dapat MVP? Pakcik dapat
MVP. Terbaiklah Haji dapat MVP. Thank you so much korang. Haji tak sangka lah. Aduh. Wow, 8.2. Walaupun 8.2 MVP. Pakcik malam lah belagak. Apa ni pakcik? Okey, dah tengok data. Ha? Ha, pakcik 30 nasib baik. Nak ini bos ni hampir-hampir dengan si Kriker. Boleh tahan yang diorang ni nak merampas pakciknya hero damage. Aduh, tapi seperti biasa, Kenzi melakukan tanggungjawabnya juga begitu bagus sekali. Pasukan Sri Lanka ditumbangkan dengan begitu mudah. Inilah dia. Lemah. Toxic je, toxic. Toxic. Kalau dia pergi Malaysia dia makan orang. Jangan jo, tajuk jo. Makau jangan tak boleh dapat. Cannot imagine. Cannot imagine. Okey jap, nak tengok. Okey, tengok balik semula MVP. Okey, Kenshin. Kamu yang terbaik Kenshin. Walaupun kamu di situ kerap dibunuh, tapi diorang buta map. Baiklah, jom kita main. Cepat ni. Okey, boleh namakan Kenshin auto side. Auto side. Wow. Auto side. Apa tu? Pembunuh. Oh. Dalam bahasa Jepun. Bahasa Jepun. Okey. Cepat. Pakcik nak bantai kamu ni.